Berseda kebun. Potong dah pokok. Ha? Kok lah. Ha. Kemaslah. Penat dah banyak tu. Ni pokok ni ha, ni pokok di luar. Lepas tu dia menyerabut di sini tu pokok roni. Potonglah. Yang sana pun dipotong. Bersih dah. Dah habis dah. Letih dah. Ha. Dah bagi wehak tadi. Ha? Bahu dah bagi wehak. Kesian Pak Roni. Ni. Ni kelapa-kelapa ni nak bagi Pak Roni ni. Banyak panjang ah. Ha? Pak ada galong ada ambil. Ambil lah panjang dengan tu ha. Tu ada lagi banyak tu. Kelapa yang dah masak tu.